Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, salam hormat, dan bertemu lagi dengan Cikgu NASA di channel NASA 2K Studio. Hari ini kita bertemu untuk kita bincang-bincangkan tentang imbuhan pinjaman. Apa? Imbuhan pinjaman. Menyebut tentang imbuhan pinjaman, banyak imbuhan-imbuhan pinjaman yang dipinjamkan dari bahasa Inggris, dari bahasa Arab, dari bahasa Sanskrit, dari bahasa Portugis, banyak. Namun pada hari ini kita cuma akan membincangkan imbuhan pinjaman dari bahasa Sanskrit. Sanskrit? Apa Sanskrit? Tahu Sanskrit? Tak tahu? Tidak mengapa. Perlahan-perlahan kita mempelajarinya. Bahasa Sanskrit adalah bahasa Indo-Eropah kuno yang bermaksud bahasa yang lama, bahasa dulu-dulu, yang merupakan akar ataupun sumber kepada bahasa India moden. Dan ia tetap menjadi salah satu daripada 22 bahasa rasmi India moden hari ini. Bahasa Sanskrit juga berfungsi sebagai bahasa utama agama Hindu dan Jainisme dan memainkan peranan penting dalam kitab suci agama Buddha. Jadi ada beberapa perkataan dalam bahasa Sanskrit yang cara sebutannya hampir sama dengan bahasa Melayu yang kita tuturkan. Di sini cikgu nak sebut beberapa contoh. Citaja dalam bahasa Sanskrit, dalam bahasa Malaysia cinta. Karpasa bahasa Melayu kapas. Karangka rangka. Naraka neraka. Malati melati, bunga melati. Anugraha anugerah. Itu beberapa perkataan bahasa Sanskrit yang kita gunakan dalam sebutan kita seharian dalam bahasa Melayu. Oke, kita tak mau yang itu. Hari ini kita cuma nak bincang imbuhan yang terdapat dalam bahasa Melayu tetapi dipinjam dari bahasa Sanskrit. Perlu diingat bahawa imbuhan yang dipinjam dari bahasa Sanskrit hanya dua, yaitu imbuhan awalan dan imbuhan akhiran. Dah sedia, kita lihat dahulu imbuhan awalan. Yang pertama, eka. Eka bermaksud satu. Satu. Contohnya, eka fungsi. Satu fungsi. Eka kata. Satu kata. Eka bahasa. Satu bahasa. Eka suhu. Satu suhu. Dan eka warna. Satu warna. Dah selesai eka. Kita terus yang kedua, yaitu dwi. Dwi bermaksud dua. Dwi bahasa. Dua bahasa. Dwi cabang. Dua cabang. Dwi pihak. Dua pihak. Dwi fokus. Dua fokus. Yang lain-lainnya dwi musim, dwi jantina, dan dwi injak. Dua injak. Baik. Dah. Yang ke tiga,
bukan tree yang bahasa Inggris tree itu, tetapi ejaannya tri, T-R-I. Tri bermaksud tiga. Tri bahasa, tri suku, tiga suku. Tri wangsa, Triwangsa. Triwangsa bermaksud tiga kasta dalam agama Hindu. Brahman, Ksatria, dan Vaishya. Kasta ya, tiga kasta. Baik. Dan Triwulan, 3 bulan. Muharram, Safar, Rabiul Awal. 4. Yang keempat adalah panca. Tapi panca bukan bermaksud 4. Panca bermaksud 5. 5 panca indera. Mata, telinga, hidung, lidah, dan deria sentuh. Okey, pandai. Dan lain-lainnya panca logam. 5 jenis logam. Panca ragam. Pancasila. Itu macam rukun negara di Indonesia. Panca lumba, 5 perlumbaan. Seterusnya yang ke-6. Darsa. Darsa bermaksud 10. 10. Yang biasa digunakan hanyalah darsa warsa yang bermaksud 10 tahun. Yang ke-7. Juru. Juru bermaksud orang yang pakar atau ahli dalam sesuatu bidang. Antaranya juru jual. Dia pandai dari segi jualan. Juru cakap, pandai bercakap. Juru terbang, pandai mengawal kapal terbang, helikopter, apa sajalah yang terbang-terbang lah. Dia pandai mengendalikan itu, juru terbang. Helikopter. Juru teknik, juru bahasa, juru latih, juru gambar, dan juru tulis. Ada lagi juru rawat. Ya, betul, juru rawat. Yang ke-8, maha. Maha bermaksud besar ataupun agung. Seperti Maha Guru. Maharaja. Maharaja Cina. Ya. Ada lagi yang berkaitan dengan maha. Seperti Maharani, perempuan yang menjadi pemerintah tertinggi dalam sesebuah negara, dikenali sebagai Maharani. Mahameru. Macam pernah dengar Mahameru? Iya, Gunung Mahameru yang baru saja memuntahkan laharnya, gunung berapi di Indonesia. Apa maksud Mahameru? Mahameru bermaksud gunung tempat tinggal para dewa. Ini mengikut agama Hindu. Kan bahasa Sanskrit berasal dari bahasa Hindu kuno. Jangan lupa. Dan Mahadewi. Oke, kita tinggalkan Maha, kita terus yang ke-9, yaitu pra. Pra bermaksud sebelumnya. Kalau sebelum sekolah, kita akan masuk pra sekolah. Masyarakat pra sejarah. Prakata. Pra university. Murid-murid tingkatan 6. Pra ujian. Sebelum ujian.
dan prasangka. Tak elok tu, jangan berprasangka sebelum kita melihat kebenarannya. Itulah yang kamu tak tahu, kebenaran. Dan akhir sekali, imbuhan awalan pinjaman bahasa Sanskrit adalah tata, bukan jenama lori. Tata bermaksud susunan ataupun aturan ataupun peraturan tentang sesuatu. Kena ikut susunan dia, kena ikut peraturannya. Tata bahasa, salah tata bahasa, salah penggunaan bahasa Melayu kita. Tata tertib, tata susila, tata negara, dan tata rakyat. Dulu ada mata pelajaran tata rakyat. Bagaimana kita berbudi bahasa ataupun bagaimana kita nak bercakap dengan orang lain. Itu dalam mata pelajaran tata rakyat. Dulu-dulu, zaman cikgu kecil-kecil. Dah habis tentang imbuhan awalan, sekarang kita pergi imbuhan akhiran. Yang pertama, ita. Ita bermaksud seorang wanita ataupun perempuan. Contoh yang boleh kita berikan adalah seperti Bidwanita, seorang penyanyi wanita. Bidwanita untuk wanita, laki-laki tak boleh pakai. Yang kedua, man, maknanya orang yang mahir dalam sesuatu bidang ataupun memiliki sifat-sifat yang tertentu. Contoh yang pertama, seniman, orang yang mahir dalam bidang seni. Seniman P. Ramlee, mungkin dia pelukis, kita panggil juga seniman, mahir dalam bidang seni lukis. Kalau dia orang yang suka berbudi, suka tolong orang, panggil apa? Budiman. Budiman. Baik. Akhiran yang kedua, wan, maknanya orang yang mahir dalam satu-satu bidang ataupun orang yang mahir dalam melakukan sesuatu perkara ataupun perbuatan atau orang yang mempunyai satu sifat yang tertentu. Yang selalu menggunakan imbuhan akhiran wan ini seperti olahragawan, pustakawan, karyawan, bangsawan, hartawan, jutawan, cendekiawan, orang yang cerdik pandai, dermawan, rupawan, cantik, jelitawan, jelita, negarawan, dan budayawan, mahir dalam bidang budaya. Dan akhir sekali, yang keempat, wati. Bukan lagu Di Ambang Wati. Bukan wati yang itu. Wati yang ini bermaksud wanita yang mahir dalam bidang-bidang tertentu, seperti olahragawati, seniwati, orang yang berlakon, ya. Peragawati, memperagakan pakaian, dan sukarelawati, yaitu orang yang suka membuat kerja-kerja sukarela. Dah selesai apa yang nak kita bincangkan hari ini, yaitu imbuhan pinjaman dari bahasa Sanskrit. Semoga anda dapat memahami apa yang telah cikgu jelaskan. Selamat mengulang kaji. Sampai kita jumpa lagi.